Sedara, saya berada di N30 Paloh, Negeri Johor, yang mana pengundi di N30 Paloh ini seramai 25,831 orang pengundi. Yang mana kalau kita mengikut pecahan kaum, 49% adalah kaum Melayu, 36% adalah Cina dan 14% adalah kaum India. Menariknya, di N30 Paloh, PAS Negeri Johor telah mencalonkan saudara Selvandran, anak lelaki Velu, sebagai calon yang mewakili Perikatan Nasional di N30 Paloh. Saudara Selvandran merupakan seorang usahawan dalam bidang fesyen dan salon. Beliau juga terlibat dalam beberapa aktiviti NGO dan masyarakat. Beliau merupakan bendahari lembaga pengelola sekolah-sekolah Tamil di Negeri Johor. Beliau juga merupakan pengurusi NGO pendidikan di Kulai dan beliau juga menjadi AJK Pertubuhan Masyarakat di Kulai. Jadi, orang Paloh, jangan lupa undilah calon 01, saudara Selvandran yang mewakili Perikatan Nasional. Terima kasih.